Cik, pergi mana, Cik? Pergi Penang nak cuci rambut. Kepala otak hang. Dari sungai tadi nak pergi Penang untuk cuci rambut dah. Tak boleh cuci ke rumah? Rumah air panas sudah rosak. Cik, alasan yang Cik bagi ni memang bodoh sangat tau. Tolonglah, Cik. Tolonglah. Tolong apa? Ambil IC pergi parking tepi cepat. Cik, tolonglah, Cik. Tak boleh. Cepat. Mas pakai betul-betul. Cepat. Hey, apa ni? Baru habis makan ke? Ini mask homemade, Cik. Mask homemade? Siapa buat? Bapa saya buat. Hey, you otak letak mana? Pakai mask macam orang gila. Apa ni, rambut pun tak ada potong. Mana surat kebenaran? Ada, tadi saya buka cermin. Dia sudah terbang atas. Apa surat terbang? Surat, Encik. I hantam you sekarang, you akan terbang sekali dengan kereta. Alasan apa ni, ha? Ambil IC. Encik, tak maulah, Encik. Dia minta maaf lah, Encik. Tak boleh, cepat. Encik, bapa saya... Tak boleh dah, Encik. Encik, pergi mana, Encik? Pergi Ipoh, Encik. Ipoh? Ada surat kebenaran tak? Bukan, Encik. Pagi tadi saya masa itu kari ikan. Tomato sudah habis, Encik. Sebab tu saya mau pergi Ipoh beli tomato, Encik. Surat kebenaran tak sempat lah mau ambil, Encik. So, Encik sekarang nak pergi dari Kedah ke Ipoh untuk beli tomato? Ya, betul, Encik. Betul. Habis tu kenapa sebelah sana ada beg macam nak balik kampung? Encik, itu lagi saya mau simpan tomato, Encik. Tomato dalam luggage. Hey. Encik, nak pergi mana, Encik? Kopi nilai, Encik, mau beli kapet. Nak beli kapet? Encik pun nampak macam orang jual kapet, nak beli kapet ke? Betul, saya nak pergi nilai 3 nak beli kapet. Encik, macam ni, nilai 3 ke 4 ke saya tak kisah. Encik tahu kan tak boleh rentas negeri tanpa surat dan alasan yang tak masuk akal. Encik, dengarlah dulu. Saya ada 3 ekor anjing di rumah. Salah satu anjing tu semalam sudah gigit saya punya kapet. Pasal itulah saya mempunyai nilai 3 nak beli kapet. Encik, saya pernah kerja di beribu-ribu roadblock ah. Tapi ini adalah alasan yang paling bodoh saya pernah dengar. 10 tahun penjara, 50,000 saman. Ayuh! Encik, apa ni? Saman berasal. Encik, beli korang sikit. Encik, tolong koranglah. Minta maaf lah. Saya tak ngebak kesilapan ni lagi.